ada pitih. Ni, banyak pitih ni. Mu tengok aku buat gini. Lama pitih. Hok ni ni nak kabur kemu ni. Ni, orang panggil jejaka single. Kalau hok single ni, ada menda. Nak kabur kemu. Mu nak faham. Mu faham tak ni? Tok lelaki orang ni, aku nak kabur kemu, mu kena cari tok lelaki orang. Hok banyak pitih. Tak kira lah dia kerja bomba ke, kerja benda ke. Saratnya dia banyak pitih. Mu kena ambil hok tu. Mu kena pandai cari hok tu. Mu jangan cari hok ni. Cari hok ni bodoh. Mu nak makan benda hok tu ni. Ni, mu nak makan benda. Dengan nak makan handsome dia. Nak makan hidung macam.